keluar. Discord. Ah, Discord. Thank you. Okay, sorry, aku tak dengar. Aku tak dengar sikit dah. Intan, dia dah mati. Oh, tak, tu wallet. Alah, Intan. Kalau kisah Intan. Intan, uninstall game. Intan ni, Intan keluar. Eh, bukan. Silap, bukan. Intan. Wah, Intan, sorry lah, Intan. Oh, tak. Intan pergi ni lah, buat susu anak lu. Anak pun tak ada. Oh, iya. Oh, iya tak, iya lah. Anak tekak. Ada lagi eh? Astaghfirullahaladzim. Siapa tu dia ni? Siapa dia ni? Help me. Widi. Help me. Eh, lepas tu kau tahu apa aku pula. Kau? Ni makan kau. Gotcha, bitch. Yeah, boy.